kat daripada Podison je. Daripada KL. Pergi Podison. Jalan-jalan Nak pergi Masjid Tanah. Jalan senang dekat dah. Makan apa ini tadi kan? Baik, 12 eh. Dah lama berniaga sini, Dek? Lama juga dah. Okey bisnes. Ha? Okey bisnes. Alhamdulillah okey. Alhamdulillah. Adik orang sini lah. Ini kira Kuala Linggi. Kuala Linggi ya. Saya daripada sekolah ni kerja. Oh, bagusnya. Tolong-tolong mak eh. Tolong mak saya. Ni time saya cuti ni saya tolong mak lah. Oh, adik study lagi? Saya study dekat UPM. UPM? KPM. KPM? KPM apa tu? Sekolah Profesional Malang. Oh, dekat mana? Dekat Bandar Melaka. Bandar Melaka. Bagus. Minat bisnes kan? Tuan saji dia. Ni ada orang hantar. Oh, jual tu. Jual. Satu apa, Dek? Ha? 25. Kalau tangan. Cantik. Kalau ada besar, kalau ada kecil. Yang besarnya 65. Jual. Daripada apa ni, Dek? Oh, daripada ni. Macam ribbon eh. Tapi dalam tak tahu apa. Goreng pisang. Masuk YouTube ni, insyaAllah. Masuk YouTube boleh eh? Nama adik siapa? Rosila. Rosila. Abang ni YouTuber. Okey. Senipal sedap. Ni. Terima kasih. Ya Allah. Mudah-mudahan rezeki lagi. Okey, Dek. Terima kasih. Bye.